Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa saharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah dan hidayah Allah. Kita dapat kembali dalam mengikuti siaran, iaitu siaran langsung yang telah dikurniakan oleh Allah kepada kita, di mana dalam pengajian ini adalah menunjukkan kepada kita bagaimana untuk kita menghadapi kehidupan kita. Maka kehidupan kita ini adalah kehidupan yang mentajalikan hak Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah kehidupan yang sebenar, bukanlah kehidupan yang kita merancang ataupun kita menyusun dalam kehidupan kita. Tetapi kehidupan kita ini telah disusun oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengatur dan Maha Sempurna. Dari itu selalulah kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, menyerah diri benar-benar, memutuskan iaitu selain daripada Allah. Kita tetapkan hati kita sentiasa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang boleh mengatur kehidupan kita. Allah lah yang tahu mengatur, mentadbir kehidupan dan semua kehidupan yang ada di sekalian alam. Kerana dialah yang mentajalikan, dia yang menyatakan sekalian alam ini. Maka itulah kehidupan kita ini akan menjadi sempurna sekiranya kita benar-benar mengenali diri kita, mengenal Allah. Maka kita akan tidak ada bergantung ke mana-mana makhluk, melainkan pergantungan kita benar-benar kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah nikmat yang paling besar yang Allah anugerahi kepada kita, di mana kita dapat memahami dan mengikuti segala sistem-sistem ataupun segala Allah Ta'ala punya ketetapan dan aturan-aturannya. Maka disitulah letak kemanisan iman. Letaknya iaitu ketenangan, di mana kita tahu dah hala tuju hidup kita ini adalah berserta ataupun tenggelam dalam kebaqaan Allah. Tidak ada rasa keakuan diri. Dengar baik-baik dan telisik baik-baik dalam diri kita. Selagi kita mengadakan diri kita ataupun membuat pengakuan ada kita, selagi itu kita tidak dapat ketenangan yang sebenar-benar. Kerana kita berbalik kepada kalimah sakti, di mana kalimah yang sempurna dia mengatakan la ilaha illallah. Kita ni tidak ada. Tidak ada, semua tidak ada, yang ada hanya Allah. Habis mengapa sekalian ini ada? Ada sekalian yang Allah nyatakan ada, itu menunjukkan dialah yang menyatakan. Jadi kalau masih lagi kita nampak nyata benda itu, kita tidak nampak siapa yang menyatakan, maka tertipulah kita. Maka itu setiap segala sesuatu yang di langit maupun yang di bumi dan di mana pun alam gaib, alam apa pun, itu semua adalah daripada pentajalian hak Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang mengetahui segala ehwal sekalian itu, kerana dialah yang menjadikan yang halus maupun yang nyata. Jadi itu kita meletakkan diri kita selalu, meniadakan diri kita, menghilangkan keakuan diri kita, maka kita akan dapat melihat dengan penglihatan Allah. Maka apabila telah kita melihat dengan penglihatan Allah, maka kita akan melihat sekalian alam ini menyatakan Allah Subhanahu wa taala. Tidak lain yang kita nampak, melainkan fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah. Melainkan yang kita nampak adalah wajah Allah Subhanahu wa taala. Bila kita benar-benar menghilangkan penglihatan kita dan kita tidak memiliki penglihatan, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar.
Sesungguhnya kita tidak memiliki penglihatan, kata Allah. Dan sesungguhnya bila Allah bila Allah mengurniakan kita penglihatan, maka kita melihat dengan penglihatan Allah dan kita tidak melihat. Yang melihat adalah Allah. Jadi bila yang melihat itu Allah, tidak lain yang dilihat melainkan Allah lah, memandang diri Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada dua esa lah dirinya itu. Di situlah letaknya kita mentauhidkan benar-benar. Kalau selagi ada rasa keakuan diri, aku yang melihat engkau ya Allah, dan engkau melihat aku ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya aku menyembahmu dan engkau lah ya Allah yang aku sembah, itu maknanya belum lagi sampai. Sebab kita merasakan lagi bahawa seolah-olah kita menyembah Allah menggunakan kudrat kita. Sebenarnya kita tidak menyembah Allah, tetapi yang menyembah Allah adalah dirinya, kudratnya, kehendaknya. Jadi kita yang boleh kita menyembah tadi adalah sebabkan kehendak dan kudrat Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu kita tidak akan mengaku kita yang menyembah Allah, melainkan Allah lah yang menyembah diri dia. Dialah yang sendiri memuji diri dia. Dialah yang asyik dengan diri dia sendiri. Esa tunggal, tidak ada dua sebenarnya. Itu yang dikatakan sampai wusul nama dia. Bila kita sampai di situ, di situlah kemanisan iman. Jangan dicari lagi, jangan diingat ada kita lagi. Kalau kita ingat ada kita, ada diri kita, maka ada dua pula lagi. Tak boleh. Kita berada dalam kerugian. Bila ada rasa kedua, maka kita telah berada dalam kerugian. Maka itu hilangkan la ilaha illallah. Hilang sampai betul-betul kita dapat memperhatikan. Tidak aku pandang, melainkan menggunakan penglihatanmu ya Allah. Aku tidak ada hidupku, melainkan hidup aku ini adalah hidup engkau ya Allah, bukan hidup aku. Tidak ada pendengaranku ya Allah, melainkan pendengaranku. Setiap bunyi-bunyi yang ada masuk ke dalam adalah menunjukkan adalah bunyi-bunyi engkau lah ya Allah, yang memuji dirimu sendiri. Kerana engkau maha mendengar dengan perkataan yang engkau sebut ya Allah. Maka itu dikatakan tadi, Allah tu memuji diri Allah sendiri. Sami Allah liman hamidah. Telah mendengar Allah Ta'ala yang memuji. Siapa yang memuji? Dirinya memuji dirinya. Itu yang asal usul sebenar-benar. Sebelum ada apa-apa kejadian ini, Allah itu maha sempurna. Allah itu tak memerlukan apa pun untuk dijadikan. Kita tak tahu berjuta berapa, tak tahu entah berentah. Zaman tu maknanya zaman Allah Ta'ala sendiri. Zaman ahada nama dia. Ketunggalan ahada. Tak ada siapa-siapa Allah nak jadikan. Tidak ada lauh mahfuz, tidak ada kalam, tidak ada syurga, tidak ada neraka, tidak ada arash. Semua tak ada. Allah tu tadi sendirian, maha cukup, maha sempurna, asyik dengan dirinya sendiri. Tidak ada kekurangan langsung. Di waktu itu tak perlu nak jadikan apa-apa pun. Bayangkan, di situlah tempat yang harus kita tenggelam. Jadi tak memerlukan apa-apa, cukup dia memuji dirinya sendiri. Itulah kedudukannya. Di waktu itu belum lagi kita ni disebut apa-apa lagi. Al-ata 'alal insanu khinun minad dari lam yakun syai'an masqurah. Adakah di suatu masa dulu Allah Ta'ala kata kita ni belum ada lagi, belum disebut apa-apa lagi, masqurah. Tak ada lagi. Tak ada nak disebut apa-apa. Jadi bila tak disebut apa, tak ada lah. Nama kita tak ada, roh kita tak ada, Nur Muhammad pun tak ada. Yang ada Allah Subhanahu wa taala itu tak tahu. Tak, dia bernama laisa kamitsyi syai'un fil ardi wal, tak dapat diumpamakan, tak dapat niat dia apa, diraba-raba nak dirasa-rasa, tak. Sesungguhnya dia cukup dengan dirinya sendiri. Hingga dialah yang membagi kepada kita rasa untuk supaya rasa kepadanya. Kalau dia tidak bagi kita rasa untuk kepadanya, kita tidak akan kenal pada Allah SWT. Kalau tidak dibaginya kita penglihatan, kita tidak dapat melihat Allah SWT. Jadi kita melihat Allah dengan penglihatan Allah lah. Bila nak melihat dengan penglihatan Allah, maka penglihatan kita tak. Kalau rasa kita melihat dengan penglihatan kita, ternyata tidak akan dapat melihat Allah. Jadi nak melihat penglihatan Allah harus binasakan diri. Tak ada, yang ada dialah yang melihat dirinya sendiri. Dialah kenal dirinya sendiri. Begitulah tadi. Setiap kalam yang kita sebut ni, kalam ni bukan kalam kita, tetapi gerakan-gerakan itu dia juga gerakan. Yang nak suruh sebut, yang nak datang ke lintasan untuk sebut, semuanya adalah khatir, lintasan Rabbani.
tidaklah daripada langsung, tak ada apa kita kosong. Halus zahara pun tak ada apa kita ni. Semua 100% Allah yang kontrol kita, Allah yang susun kita. Semua segala-gala apa yang ada pada kita. Bila kita dah memantap, dah percaya betul-betul semua seluruh hidup kita, nafas kita turun dan naik, berhenti, itu semua kuasa Allah, gerakkan daripada Allah, kehendak Allah. Darah kita berjalan, semua darah-darah Allah yang gerakkan. Semua sekali kita tak rasa ada diri kita, maka disitulah yang dikatakan kemanisan iman, keyakinan kita betul-betul kepada Allah, puasnya kita sebenarnya. Sebab dah tak ada kita, hanya sampailah hala tujuannya, iaitu kita benar-benar, maknanya bukan kita lagi, maknanya tak ada bahasa. Bahasa tu tak ada, tapi kita nak bahasakan kita juga. Maknanya dialah yang menyembah diri dia sendiri. Itulah yang dikatakan sampai. Dia tak ada. Jangan kata ada aku yang puji kau ya Allah, tak boleh. Siapa kita nak mengaku, sedangkan kalam yang kita sebut pun kalam dia. Dan apa yang nak kita mengaku kalam, sedang dia yang memberi kehendak untuk kita sebut, untuk ingat kepada dia. Jadi dia lah ingat diri dia sendiri, tak ada kita. Itu nak dipahamkan betul-betul. Ini asas, ini la ilaha illallah. Awaludin ma'rifatul, awal agama melihat, memakrifatkan, memahami, mengenal Allah. Sebelum mengenal Allah, kenal takluk diri hawa nafsu kita. Kalau kita terus mengenal Allah, tak boleh juga. Sebab kita tak kenal diri. Dia suruh kenal diri kita. Sebab apa? Diri kita banyak nafsu yang jahat. Nafsu jahat ni buatkan kita kita menghijab. Allah tu sentiasa ada. Kita yang menutupi. Walaupun kita dengan menghijab, menutup. Lama-lama tutup, kita tak sedar dah. Baru kita dah terlalu banyak buat perkara-perkara yang menyebabkan kita terhijab dengan Allah. Apa sebab terhijab? Akhlak buruk kita, pengakuan diri kita itu tadi menyebabkan hijab itu terjadi. Jadi hilangkan pengakuan diri kita betul-betul la ilaha illallah, tak ada pengakuan diri. Engkau aja, engkau ya Allah, engkau ya Allah, engkau yang melihat ya, engkau yang mendengar, engkau yang hidup, engkau yang puji, engkau yang asyik ya Allah. Putarkan, tawafkan perkataan tu, tawafkan sampai betul-betul satu masa yang betul-betul nanti Allah yang sendiri lenyapkan dirimu. Itu tandanya Allah nak memperkenalkan dirinya, dia lenyapkan diri kita, dihapuskan semua nafsu jahat kita, nafsu amarah kita, budi pekerti buruk kita. Budi pekerti buruk, bukan budi pekerti baik, budi pekerti buruk, iaitu menyangka diri kita baik. Buangkan keakuan diri itu, buang betul-betul, buang bersungguh-sungguh. Minta pada Allah, engkau aja boleh bersihkan jiwaku ya Allah. Menjerit, memohon pada Allah tiap-tiap malam, apa keadaan ya Allah, banyak kesalahan, kesilapanku ya Allah, bersihkanlah ya Allah, engkau yang boleh bersihkan. Sampai waktu nanti Allah bersihkan, wallahu alam, pasti Allah akan bersihkan. Sebab Allah tidak pernah mungkir janji. Kalau orang betul-betul nak mensucikan dirinya, pasti Allah akan lebih lagi nak bersihkan kita. Kerana Allah tu maha suci, dia suka yang suci. Jadi kalau kita nak menyucikan, nak bersihkan diri kita, lagi Allah suka. Maka itu Allah yang sendiri akan mensucikan. Dah suci, dia tambah lagi nur petunjuk hidayahnya lagi. Jadi beruntunglah kita bila kita benar-benar faham apa itu hidup, maka kita menjadi manusia yang paling beruntunglah. Kita tahu apa hala hidup kita. Tak lain esanya tadi, mengesakan Allah tu beruntungan yang sangat besar. Tapi kita dah terbalik sekarang. Kita nampak apa keuntungan dunia, kita rasa keuntungan. Orang tu kaya, ada miliki ni, senang. Kita rasa itu keberuntungan. Belum tentu lagi. Selagi kalau di dalam hatinya dia tidak dapat kenal diri, kenal Allah, itu bukan beruntung namanya. Itu namanya dalam kerugian. Kerana apa? Dia tidak innal lazina dia tidak sesungguhnya beriman kepada Allah, tidak kenal kepada Allah, tidak kenal dirinya. Maka dia rasa rugi-rugi manusia. Sebab dia nyangka dia itu betul. Padahal dalam hidup dia tidak kenal Allah. Dia solat juga, dia puasa juga, tapi dia minta, aku puasa ni apa ganjaran dia ya Allah?
Jadi dia bukan betul-betul menyembah Allah. Dia tidak kenal. Kalau dia kenal, dia tak nak minta yang mengepek-mengepek macam tu. Jadi dia akan minta apa? Ya Allah, jangan kau bagi aku merasa ada keakuan diri aku, ya Allah. Tetap akan kembali kepada la ilaha il, tak ada apa-apa dah melainkan Allah. Itu permohonan dia. Dia nakkan rasakan Allah tidak ada pengakuan dirinya, tidak ada merasa ada diri, tidak ada riak, takbur, sombong, hujud. Itu dah buangkan. Lalu dibuangkan lagi last sekali keakuan diri. Jadi sebelum nak buang keakuan diri kita kena buang sifat-sifat mazmumah, sifat tercela. Riak, takbur, sombong, hujud. Kena tengok dia dalam diri kita, kehidupan kita nanti. Bercakap-cakap dengan orang, dia datang perangai kita tak elok tu. Itulah dia. Allah nak lihatkan. Buang tu dulu. Keinginan kepada keduniaan melampau sangat. Bukan tak boleh, melampau sangat hingga yang sebenar-benar kita hanya ingin Allah, kita tak nampak. Allah tu lebih mustahak, kita tak nampak. Kita nampak hajat kita dunia, kedudukan, tahta, itu yang kita targetkan. Bukannya kita membuang keakuan diri, bukannya kita betul-betul nakkan kepada Allah. Maka itu kita kena buang semua sifat tercela tu. Maka Allah lah sendiri akan membuang dirimu. Rupanya masalah besar adalah kamu ada rasa keakuan diri kamu menyebabkan kamu terlindung, terhijab. Allah tidak pernah tinggalkan kamu, tak pernah berpaling, tak pernah membenci, tetapi engkaulah yang menutupi Allah itu tadi. Itu yang berlaku pada orang yang tidak belajar mengenal diri, kenal Allah. Dia ada pelajaran tinggi, dia ada PhD, dia ada master, dia ada macam-macam pelajaran. Pergi jumpa guru ni macam-macam, tapi dia tidak mempelajari ilmu kenal diri, kenal Allah, tetap dia dalam kerugian. Sebab Allah jadikan makhluk pertama, Allah jadi pertama yang Allah ciptakan adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nur Muhammad tu yang awal-awal Allah jadikan. Kalau Adam tu tubuh manusia yang pertama Allah jadikan siapa? Nabi Adam. Kalau orang kata ada sebelum ni Nabi Adam ni ada manusia lain, bukan. Adam lah manusia pertama Allah cipta daripada api, air, angin, tanah. Dicantumkan dia apa semua oleh malaikat. Ada yang suruh buat gitu, dia punya acuan dia adalah Allah, arkitek dia punya tu. Jadi malaikat ni dibagi kekuasaan untuk mencari bahan-bahannya dan dibagi ilmu untuk mencantum-cantumkan sampai jadi patung Adam tu belum dimasuk roh lagi. Jadi roh apa yang nak dimasuk dalam tubuh Adam tadi? Yang mana Allah Ta'ala suruh malaikat-malaikatnya semuanya sujud. Fasajadu ila, tak mau sujud ila melainkan iblis. Itu tadi. Sebab iblis memandang Adam ni terjadi daripada api, air, angin, tanah. Jadi dia ingat dia lebih mulia dia daripada api. Allah dah tahu dah, Allah yang buat skrip tu. Jadi ni ambil cerita, ambil pelajaran kepada kita. Cerita-cerita Allah tadi yang dulu-dulu. Jadi kita lihat, ya Allah, rupa-rupanya Allah nak menceritakan kepada kita manusia yang makhluk Allah yang sombong. Bila dia dah rasa dia banyak ibadah, dia sombong. Bila dia dah banyak duit, dia sombong. Bila kedudukan dia dah tinggi, dia sombong. Kesombongan itu datang. Kalau dia marah, dia lain. Marah ni dia terjadi daripada ketidaksukaan. Ketidaksukaan tu kan sombong. Sombong. Kenapa kita tak suka seseorang tu? Kenapa iblis tak suka kepada Adam? Sebab Adam tu tiba-tiba nak disuruh hormat, sedangkan aku lebih lama beribadah. Itu kan datang dia punya sombong. Bila sombong, marah tak datang. Jadi sombong tu akan datang dulu, aku lebih baik. Jadi baru datang marahkan Adam tadi. Tak naklah aku hormat, boleh. Dia daripada tanah, aku daripada api. Aku lebih lama lagi beribadah pada Allah, engkau baru aku nak hormat lagi. Jadi sombong dia datang, baru dia marah. Jadi kita lihat kenapa orang tu marah. Sombong dia datang dulu. Sombong tu datang cepat. Dia sifat yang tercela. Takar
takabur. Takabur, besar diri, rasa jadi besar diri. Aku lebih mulia je. Jadi marah tak lepas tu? Baru datang marah. Tu kita lihat. Tapi kalau marah yang kerana untuk berperang, untuk berjuang jalan Allah, tu marah tu lain. Itu marah ibadah. Tu marah. Tapi ini marah kerana aku lebih baik, dia baru lagi, ngapa aku nak hormat dia? Marah dia tadi, dah sombong, dia jadi marah. Mana boleh, aku takkan maafkan dia. Melainkan datang Allah Ta'ala punya penolong Allah untuk menyedarkan dia. Barulah dia sedar, ya Allah, aku dah sombong, aku dah riak, aku dah takbur. Aku rasa aku hebat, maka itulah aku marah dia. Aku rasa aku lebih baik, dia ni tak baik. Gitulah dalam kehidupan. Jadi kita nak perbaiki kehidupan kita ini. Kita jangan selalu merasa kita baik. Tapi kadang-kadang manusia salah sangka. Kita bukan merasa kita baik, tapi dia bersangkaan. Niat kita nak mendidik, nak membetulkan keadaan, bukan nak rasa kita lagi hebat. Bukan, kita nak betulkan tadi kerana kita kasihan, kita ada sifat untuk menolong. Tapi dia salah faham, dia ingat kita ni sombong, rasa kita ya betul. Itu kadang-kadang manusia salah nilai. Padahal kita berbuat atas kasih sayang, kita bukan atas dasar kita sombong, rasa kita hebat, tak ada. Ini kadang-kadang manusia salah faham. Jadi kita berbalik kepada keadaan asal kita, kembali kepada Allah, merasa ketiadaan diri, dan kita minta diri kita sentiasa diatur oleh Allah. Apa pun tindakan kita minta, ya Allah, aturlah kehidupan aku, ya Allah. Aturlah ya Allah. Seperti mana yang Rasulullah SAW berdoa, ya Allah, jangan biarkan aku mengatur diriku sendiri walau sesaat, walau sekelip mata. Walau sedegup jantung apa naik pun kita nak rasakan Allah yang atur. Baru kita selamat. Kalau kita yang atur, kita yang bertindak, walau baik macam mana pun, tapi atas nafsu kita, tetap akan jadi tak baik. Tapi kalau kita minta Allah yang atur, kita gerak atas gerak apa yang Allah Ta'ala suruh, atas apa yang kehendak Allah Ta'ala suruh buat, kita berikut betul-betul sistem Allah, kita akan jadi manusia yang insan kamil wa mukamil. Insan yang sempurna kepada yang maha sempurna. Alhamdulillah. Dan sedikit peringatan ni bawa kita ke arah tujuan mengesakan Allah tidak lain, seperti mana Allah mengesakan diri Allah sendiri. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, diberi kesempatan pada hari ini untuk datang pada majlis pada petang ini. Walaupun dalam kesibukannya, tapi dipermudahkan urusan untuk datang untuk meneruskan pengajian kita mengenal diri, mengenal Allah. Kita ni sebagaimana diingatkan selalu agar menghilangkan rasa pendirian. Mana kita tidak ada, hanya Allah. Kita ni mentajalikan segala yang telah diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam segala lama belajar, pengalaman saya sebab saya punya asas pendidikan saya di sekolah dan peringkat kajian tinggi belajar tentang manajemen. Manajemen ni pengurusan perniagaan, pengurusan sumber manusia. Jadi saya cuba nak adaptasi dengan apa yang kita belajar. Memang banyak perbezaan maksud saya sebab saya punya sukatan pelajaran tu diolah oleh sistem pendidikan barat. So memang dia akan berlaku contradiction, maksudnya pencanggahan dari segi apa yang kita belajar dengan apa yang kita belajar di sekolah. Jadi saya dalam proses untuk ubah saya punya cara berfikir ke arah jalan kita ni. Maknanya apa juga yang berlaku adalah ketentuan tu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala yang menggerakkan semua benda, dan kita ni hanya sebagai diibaratkan macam wayang kulit. Kita main, maknanya di belakang tu dalam tu yang dah ada skrip semua. Jadi dalam
pembelajaran sistem pendidikan barat memang sama sekali berbeza benda tu. Sebab sistem pendidikan barat, khususnya kalau kita belajar tentang business management, dia akan kata kita buat kita dapat, kita buat itulah hasil yang kita dapat daripada apa yang kita buat. Jadi nampak kat situ berbeza. Maknanya kata apa yang kita buat tu adalah hasil daripada kita buat. Maknanya kuasa kendirian tu dia terselah kat situ. Jadi berbeza dengan kita punya cara kefahaman kita, pembelajaran kita selama ni. Maknanya kita hanya mengolahkan, Allah yang akan mengaturkan benda tu sama ada jadi ataupun tidak jadi. Kekuasaan tu datang daripada Allah. Okay? Ini pengalaman saya lah. Kalau kata kita nak melihat dari satu sudut sistem pendidikan, khususnya sistem pendidikan barat, dan sistem pendidikan kat Malaysia ini pun memang dia tak bawa apa yang kita belajar ni. Sebab itu diselindungkan. Saya ada banyak baca juga, maknanya sistem pendidikan yang ada sekarang ni memang tak menerapkan apa yang kita faham. Tapi sebenarnya dalam Islam inilah yang kita perlu belajar. Bagaimana kata Syekh kita, awaluddin ma'rifatullah. Kita kena kenal Allah dulu sebelum kita nak mendalami ilmu-ilmu yang lain. Tapi apa yang berlaku sebaliknya. Tapi alhamdulillah Allah bawa saya ke jalan yang betul. Ini dapat membezakan antara sistem pendidikan barat dengan apa yang agama Islam kendaki, Allah Subhanahu Wa Taala kendaki. Alhamdulillah. Itu saja perkongsian saya pada petang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana menyediakan segala-galanya pada hidup, tentang segala apa kita dapat terima, yang kita rasa ini. Dia lah yang maha mengetahui, maha bijaksana, maha mengurus setiap segala kejadian ciptaan dia. Dia bagi hidup antara dia hidup hanyalah dia maha hidup kan. Segala-galanya tiada apa makna kan tentang hidup, tak ada kehidupan, hanya dia buat selama-lamanya. Kehidupan tu hanya dia yang menguasai tu. Moga ilmu-ilmu yang kita terima tu atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saja perkongsian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apa yang kita nak ucapkan adalah tak ada perasaan cinta, tak ada perasaan, semua harus kita mulai dengan rasa cinta, rasa kasih sayang dia, harus kita sampaikan supaya rohani rasa cinta, roh cinta tu masuk kepada pendengar-pendengar. Ya. Kerana Rahman dan Rahim, cinta kasih itu tadi yang maka Allah SWT tu mentajalikan. Jadi berasalnya kita ni tadi daripada kasih sayang Allah terjadi. Jadi gitu jugalah kita nak menghilangkan diri kita supaya ada timbul nanti rasa kasih sayang. Jadi kita berkata dengan kata-kata Allah, pasti kata-kata itu bersumber daripada kasih sayang, rasa cinta. Bila rasa cinta tu akan sampai kepada rohaniah. Baik yang batil pasti akan masuk juga dengan perasaan cinta. Tapi kalau kita berkata dengan perasaan keegoan, dengan perasaan kebanggaan dan rasa macam kalau kita
cerita kita rasa kita hebat, itu maka itu kalimat-kalimat tu batil. Itu bukan daripada kalimat-kalimat Rabbi. Itu bukan daripada lintasan Rabbani. Itu kerana ada nafsu kita, keinginan supaya orang dengar perkataan kita, oh orang ni hebat. Kita ada perasaan gitu. Bukan perasaan kita bila cakap tu dengan kasih sayang. Betul-betul nak mengesahkan Allah SWT tu dengan kasih sayang. Ya. Jadi persiapkanlah diri kita, akidah kita, kekuatan iman kita yang makin lama nanti, makin ke depan kita ni, makin keadaan makin meruncingkan. Keadaan ke depan kita ni makin hebat ujian-ujian dia. Jangan kita ingat ke depan kita akan bertambah seronok. Bukan saya nak menakut-nakutkan, tapi dah sekarang ini zamannya kita ni dah masuk fasa kiamat, fasa yang akan menunjukkan banyak kepada kita ini, iaitu sifat-sifat munafik tu banyak. Orang-orang yang tak nakkan kepada Allah tu banyak. Orang-orang yang derhaka kepada Allah tu banyak. Orang-orang yang menggunakan iaitu tipu daya, menggunakan helah dia untuk menipu manusia banyak sekarang ni. Jadi kita menghadapi era kehidupan yang dipanggil tadi huru hara gini. Keliling kita sebenarnya huru hara. Huru hara dengan apa? Dalam keadaan manusia-manusia yang Allah beritahu mereka ini lebih teruk daripada binatang ternak. Ya Allah, na'udzubillah. Jadi banyak dah kita lihat, terutama pemimpin-pemimpin yang dia menjadi pemimpin, dia lagi buas. Dia buas macam mana? Dia nak menipu je. Dia jelas kita nampak sekarang ini. Jadi kita tak dapat nak mengatakan benda ni takkan berlaku. Nabi SAW sendiri dah bagi tahu dah. Nabi pun dapat wahyu berita daripada Allah. Jadi Nabi dapat tahu, Nabi bagi tahu kita supaya bukan kita takut-takut kan. Sahabat tak jumpa keadaan ni. Sahabat Nabi, iya ke ada ke ya Rasulullah? Ada, lebih teruk lagi ada dah Rasulullah kata. Orang suka menyuruh berbuat benda batil, menyuruh berbuat maksiat. Banyak. Ya ke nak? Sahabat macam tak percaya sebab di zaman Rasulullah SAW tu sahabat-sahabat mantap semua dah. Semuanya dah nak lihat orang berbuat maksiat tu susah. Jadi mana sahabat nak boleh percaya? Tapi Nabi bagi tahu akan datang nanti manusia-manusia yang lebih teruk perangai daripada binatang. Kalau binatang tu dia perangai dia buat maksiat, memanglah dia binatang, dia tak ada akal. Ini manusia dibagi akal, masih lagi dia. Keadaan dia tadi keadaan yang sangat mengerikan. Sampai sahabat Nabi tak percaya, bukan tak percaya. Ada ke? Gitulah. Sebab keadaan tu semua mantap iman dia masing-masing di zaman sahabat Nabi semua. Jadi mana mungkin orang nak suruh buat maksiat, tapi Nabi bagi tahu. Bukan sahabat tak percaya, Nabi bagi tahu akan datang nanti. Itu tadi. Jadi yang akan datang yang Nabi ceritakan tu berlaku dalam keadaan kita sekarang. Maka tu kita tengok sekarang ni banyak maksiat. Kita duduk kedai kopi nampak maksiat dah depan mata kita dah. Kita jalan tengah-tengah orang ramai dah maksiat dah. Berpakaian tetapi telanjang. Orang bercerita tak ada cerita tentang Allah dah. Bercerita semua cerita tentang dunia je. Cerita macam mana nak tipu manusia, macam mana nak akalkan manusia supaya kita dapat tipu manusia. Itu berlaku. Pemimpin-pemimpin pun lagi besar punya penipu. Itu jadi. Jadi yang bawah dia jadi penyangak, penipu penyangak yang kita jumpa, penipu penyangak. Kita pun dah jadi tak tahu nak pilih mana satu dah. Sebab dah terlalu banyak. Jadi mujurlah Rasulullah bagi tahu, keluarlah. Jangan campur sangat mereka tu. Jangan ikutkan sangat sistem mereka. Boleh duduk di tempat-tempat yang perkampungan ke tak nak tahu saya campur sangat. Rasulullah kata anjurkan gitu. Sebab kalau kita campur mereka, teruk kita nanti. Tak mampu kita nak menasihati, nak memberitahu mereka tu.
Sebab mereka dah sebati, mereka dah buat maksiat tu macam menjadi makanan dah. Jadi apa ni, ketua bank menipu orang bawah, menipu sana, menipu sini. Duit dalam bank dah digunakan untuk yang lain, dia kata ada lagi duit dalam bank. Dia tipu rakyat, dia biarkan berhutang. Dia bagi free, tapi dia taxnya, dia cukainya rakyat dia sendiri. Tapi bermuka-muka seolah-olah dia bagi kita free barang ni, dia beri RM10, dia makan kita RM1000. Dia jadikan setiap rakyat dia tu tadi berhutang. Ya Allah. Tu pemimpin-pemimpin yang zalim tu dah keluar, maknanya waktu kiamat dia dah terlalu hampir. Waktu Imam Mahdi keluar tu dah terlalu hampir. Kerana Imam Mahdi aja yang boleh memimpin, membersihkan pemimpin-pemimpin yang zalim tu. Dan pemimpin yang zalim tu, kata Rasulullah, aku lebih takut lagi daripada pemimpin Islam tu, pemimpin tu adalah pemimpin Islam, iaitu ulama-ulama yang yang jahat, yang sekongkol dengan pemimpin zalim. Dia biarkan, dia tak cakap, engkau tak buat tak betul ni, engkau kena betulkan, jangan. Dia tak cakap, dia biarkan. Malahan dia cari hadis, cari firman untuk menyokong kebatilan tu tadi, dan berlaku. Itu lagi Nabi takut, lebih takutkan lagi. Jadi berhati-hatilah kita hidup di era zaman yang Nabi bagi tahu ni, pegang iman seperti pegang seketul bara. Mana boleh pegang, tak kuat. Jadi terpaksa kita kuatkan iman, cari jalan supaya kita jangan campur sangat mereka. Lagi kita campur, lagi selalu. Kita tak boleh nak ubah. Dia dah jadi makanan dia buat maksiat tu. Menipu orang, bangun tidur je, macam mana aku nak tipu orang. Itu aja tadi. Dia pula. Jadi dia buat strategi-strategi tunjukkan seolah-olah dia baik. Inilah yang dikatakan dia anak murid iblis ataupun kuncu-kuncu Dajjal. Dia gunakan sihir, dia gunakan silap mata, dia gunakan bagai-bagai. Salah satu dia ni vaksin ni tadi apa?